peranan speaker ni dalam Whipping Law ni, peranan speaker akan bermula apabila notis diberikan kepada beliau akan kekosongan kerusi seseorang MP itu. So, bila notis itu diberi kepada beliau dan notis itu diberi oleh mana-mana ahli parlimen, tak kira siapa. So, bila kita bagi notis dekat speaker, maka peranan speaker bermula. Sebelum tu dia tak ada peranan langsung. So, bila dia dapat notis tu, dia ada 21 hari untuk buat sesuatu. Untuk buat apa? Itu kita perlu tengok 49 kapital A perenggan 3. Dalam masa 21 hari, apabila dia dapat notis tu, yang dipertua hendaklah memastikan bahawa berlakunya kekosongan luar jangka. That is his, itu fungsi beliau. Tugas beliau apabila dia dapat notis tu, dan memberitahu Suruhanjaya Pilihan Raya sewajarnya dalam tempoh 21 hari dari tarikh dia menerima notis tu. So dalam 21 hari tu dia kena memastikan bahawa berlakunya kekosongan luar jangka. Itu fungsi dia. Jadi soalannya sekarang ialah bagaimana dia hendak memastikan kekosongan luar jangka tu. Soalannya sekarang, bolehkah beliau menafsirkan perlembagaan parti ataupun mengatakan bahawa tindakan parti itu salah, tak benar, tak betul dan sebagainya. Sebenarnya apabila kes yang 4 orang di Sabah tu dibawa ke Mahkamah Tinggi Melaya, saya sebagai peguam telah berhujah di hadapan Yang Arif Hakim bahawa Yang Berhormat Speaker tidak mempunyai kuasa untuk mempersoalkan tindakan parti. Bila dia dapat je notis tu, kalau parti kata dah bukan member, dia bukan member lah. Bukan hak beliau untuk mempersoalkan perkara tu. Ini juga sealiran dengan peruntukan undang-undang. Kalau kita tengok Akta Pertubuhan, dia terdapat satu section yang mengatakan bahawa tafsiran yang diambil oleh majlis tertinggi sebuah parti itu mengenai peruntukan-peruntukan perlembagaannya adalah final. Tak boleh dipersoalkan di mahkamah pun. Ya? Itu adalah peruntukan Akta Pertubuhan. Kalau sebegitu di mahkamah, saya rasa keadaan yang sama juga sepatutnya menjadi sedemikian di hadapan speaker. Dia memang tak ada kuasa. Kalau majlis tertinggi atau majlis kerja tertinggi sesebuah parti itu telah menafsirkan perlembagaannya sebegitu rupa, maka itulah tafsiran yang diguna pakai. So, jadi saya rasa dengan hormat yang terlebih dahululah kepada speaker, cadangan saya ialah memangnya speaker tidak boleh mempersoalkan tafsiran parti dan tindakan parti itu, kerana apa yang beliau hanya perlu buat mengikut 49 kapital A perenggan 3 ialah untuk memastikan berlaku kekosongan luar jangka saja.